So hari tu kita akan tengok satu surah je lah, ataupun dua ayat dalam Al-Quran. Macam biasa kita buka Al-Quran sikit. Surah ke-21 ayat ke-83. Dalam surah tu Allah cerita ataupun mengisahkan tentang seorang Nabi bernama Nabi Ayub alaihissalam. Dia seorang Nabi dan pada satu ketika setelahnya dah hidup dengan selesa, setelahnya ada family, setelahnya dah hidup dengan okeynya, Allah ujinya dengan satu kesakitan. Dan kesakitannya, apa-apalah kisahlah apa nama kesakitannya, pasti kita tahu disebabkan kesakitannya orang dah gelik dah dekatnya. Orang dah simuk dekat dengannya dah. Termasuk anak-anaknya didik, termasuk rakan-rakannya daripada kecil, semua simuk bergaul dengannya, semua dah gelik dengannya. Tinggalahnya dengan isterinya seorang. Isterinya aja yang sanggup temannya di saat susah tu. So penyakit tu yang nya ditimpa, nya bukan sekadar sakit fizikal, tapi nya pun sakit emotion lah. Contohnya Nabi Ayub kan, walaupun nya sakit dah lah kena penyakit kan, tapi disebabkan penyakit dia semua lari daripadanya. Anak-anaknya lari, kawan-kawannya lari, semua orang jauhi, dan kalau ada certain tafsir sehingga akan pada pas, sehingga akan silap tok buang Nabi Ayub ke tong sampah, kat kawasan sampah, gelik-gilak tengok Nabi Ayub. So walaupun dia penyakit fizikal, tapi pada masa zamannya pun diuji dengan emosinya juga. So datanglah ayat ke-83 tu, Nabi Ayub pula satu doa. Dan doanya bukan permintaan. So saya benar-benar doa yang bukan permintaan, tapi lebih kewanduhan. So kita tengok ayat 83 nya pada A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ayyuba idh nada rabbahu. Dia berdoa, ya Tuhanku, anni masaniyad-durru. Yang pada sesungguhnya masa. So masa tu adalah so bila kita pada terkena kan, banyak peringkat terkena. Ada yang terkena ke datuk, ada terkena ke daya, ada terkena ke daya. So banyak levelnya lah. So masa tu ada level yang paling kecil. So masa terkena sikit je, terkena sikit ke daya je. Sebenarnya pada ya Allah, aku telah terkena sikit je ad-durru, musibah tu. So apa musibahnya tadi? Musibahnya kepada musibahnya kena penyakit kulit, sehingga kada orang semua halaunya, anak-anaknya semua dekat, kawan-kawannya semua dekat, tapi bilanya luar dengan Allah, ya Allah, tu masa aja, masa sikit je. Benda yang kau timpakan aku tu, bencana tu ataupun ujian tu hanyalah perkara sikit. Dan dari sini kita boleh tahulah mindset kita sebagai seorang Muslim lah. Bila Allah uji kita kan, bila Allah uji kita dalam konteks Nabi Ayub alaihissalam kan, Allah uji dia dengan penyakit fizikal. Tapi di mata Nabi Ayubnya ajar kita apa-apa pun Allah beri ujian kepada kita, benda yang sedikit je. Bencana yang Allah berikan, benda yang sikit. Allah berbanding dengan apa yang Allah boleh polah kan. Allah boleh hancurkan bumi, Allah boleh terbalikkan, timpakan kita, Allah boleh ambil gunungnya, boleh hentapkan kita. Tapi apa ajalah yang bencana yang kita dapat? Kelas online, internet lambat, wifi habis, data habis, demam sedikit, ngantuk time kelas. Setok je lah bencana-bencana kita. Masa sikit je. So Nabi Ayub ajar kita satu, apa-apa bencana, apa-apa musibah ataupun masalah yang kita hadapi, hanyalah benda yang kecil yang Allah timpakan kepada kita. Second adalah seturut-turut ujian yang kita hadapi, bencana yang kita hadapi, musibah yang kita hadapi, adalah benda kecil selagi melibatkan iman kita. Ialah kadang-kadang kita kehilangan family kita, kadang-kadang kita mungkin ada kecelakaan fizikal kan, kena potong kaki ke, ada allergic nasi ke, ada allergic nasi ke, ada yang sebelah tok sebelah, so macam-macam penyakit yang kita kena ataupun kecelakaan yang kita kena. Tapi apa ajalah kecelakaannya berbanding dengan bila sakitnya iman kita ataupun matinya iman kita. Tangan tok mungkin putus, tapi apa guna tangan tok still ada tapi hati sudah kan? Ataupun anggota tu boleh bernafas dah, boleh bernafas yang bagus, boleh hidup dengan selesa, tapi hati mati. So kami tinggal juga dengan satu surah
satu surah dalam surah An'am lah Allah cerita. Ada dua golongan tu. Allah cerita satu golongan yang mendengar. Satu golongan yang mendengar dan satu lagi adalah golongan yang mati. So menariklah Allah beri tu dua golongan tu. So bila Allah selalunya bila kita beri satu golongan, opposite-nya lah, berlawannya lah. So orang baik dan orang jahil. Orang nakal versus orang rajin. Tapi dalam ayat tu, Miss ingat ayat apa? Allah pada apa? Orang mendengar dengan orang yang mati. So Allah pada apa? Orang si dengar tu, si dengar peringatan Allah, ni adalah macam mati dah. Bukan mati jasad, tapi mati kat situ. So apa ajalah masalah bencana ataupun penyakit ataupun kecelakaan fizikal tu membanding sekiranya kecelakaan iman kita.